Shalom dan selamat malam kepada para pendeta, pastor dan saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Jemaah Tuhan, mari kita masuk dalam serang ibadah, siapkan diri kita di hadirat Tuhan, doa senyap dan membuat pengakuan dosa. Ya Allah, aku sungguh yakin kepadamu. Aku hendak menyanyi dan memuji Engkau. Bangunlah hai jiwaku, bangunlah hai gambus dan kecapi. Aku akan membangunkan matahari. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita bersama-sama menaikkan pujian kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu Tiada Ternilai. Hatimu terukir namaku, di matamu terlukis wajahku, bukan karena kuat gagahku, namun hanya karena kemurahanmu. Meski terkadang aku terjatuh, tak pernah lelah kau hampiriku, memelukku dengan cintamu. Betapa besar mulia kasih-Mu. Bagimu Tuhan segala pujian, hormat kemuliaan tiada ternilai. Salib-Mu Tuhan sungguh berharga. Engkau Yesus. Pengenalan akan Tuhan. Allah itu roh dan barang siapa menyembah Dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan dikembalikan kepada Tuhan. Allah adalah terang. Jika kita hidup di dalam terang sama seperti Dia hidup di dalam terang, maka kita bersekutu dengan yang lain serta dengan anaknya Yesus Kristus. Kemuliaan dikembalikan kepada Tuhan.
Tuhan adalah Maha Kuasa. Orang-orang yang menantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka bagaikan Raja Wali yang terbang tinggi. Mereka berlari tanpa merasa letih dan mereka berjalan tanpa merasa lesu. Kemuliaan dikembalikan kepada Tuhan. Allah adalah pengasih. Lihatlah betapa besarnya kasih yang dikurniakan oleh Bapa kepada kita, sehingga kita disebut anak-anak Allah. Dia telah menyerahkan nyawanya untuk kita. Dengan itu, kita dapat mengetahui kasih Tuhan. Kemuliaan dikembalikan kepada Tuhan. Doa pengudusan. Mari kita sama-sama. Tuhan yang Maha Kuasa, setiap sanubari nyata dan jelas di hadapan Tuhan. Tuhan mengetahui apa yang dihasratkan, apa yang dibatinkan juga tidak dapat tersembunyi dari Tuhan. Kami memohon agar Tuhan menginsafi kami melalui Roh Kudus, supaya hati kami kudus, niat kami suci dan mengasihi Tuhan dengan segenap hati. Dengan hormatnya kami mengembalikan kemuliaan kepada nama Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita melafazkan doa Bapa bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percubaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Ucapan bahagia. Sila dengar ucapan bahagia Tuhan Yesus Kristus. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, kerana merekalah yang mempunyai kerajaan syurga. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang berduka cita, kerana mereka akan dihibur. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang lemah lembut, kerana mereka akan memiliki bumi. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran, kerana mereka akan dipuaskan. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang murah hatinya, kerana mereka akan beroleh kemurahan. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang suci hatinya, kerana mereka akan melihat Allah. Ya Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang membawa damai, kerana mereka akan disebut anak-anak Ya Allah. Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, kerana merekalah yang mempunyai kerajaan Ya syurga. Tuhan, mohon Engkau memberkati dan menolong kami memiliki bahagia ini. Hukum yang terutama. Dengarlah Tuhan Yesus Kristus berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Inilah hukum yang pertama dan yang terutama. Hukum yang seterusnya juga serupa demikian, yaitu kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri.
Sama-sama, mohon Tuhan berbelas kasihan kepada kami dengan kesemua perintah ini dipahatkan di dalam hati kami. Pengakuan dosa. Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Bapa Tuhan Yesus Kristus, Tuhan pencipta makhluk, Tuhan yang menghakimi segala insan, percakapan, kelakuan dan niat kami selamat ini banyak melakukan dosa dan menimbulkan kemurkaan Tuhan. Kini kami menyesal, mengakui dosa kami dan bertaubat. Kami berdoa agar Tuhan yang Maha Penyayang kasihanilah kami dan ampunilah segala dosa kami dalam Tuhan Yesus Kristus. Berkatilah kami agar kami dapat berubah menjadi baru, mentaati kehendak Tuhan, melayani Tuhan dan menyenangkan hati Tuhan. Segala hormat dan mulia dikembalikan kepada nama Tuhan yang kudus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Doa pengampunan. Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan Bapa kami yang di syurga, Tuhan pernah berjanji akan mengampuni sesiapa yang mengakui dosa dan bertaubat serta beriman kepada Tuhan. Kini kami berdoa agar Tuhan mengasihanilah kami dan ampunilah dosa kami. Selamatkanlah kami daripada segala dosa kami. Tolonglah kami dan kuatkanlah kami untuk melakukan perkara yang baik. Berikanlah hidup yang kekal kepada kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan yang menghiburkan. Dengarlah firman Tuhan dalam Alkitab kepada orang-orang yang rendah hati dan bertaubat. Marilah kepadaku, hai kamu semua yang lelah kerana memikul beban yang berat. Aku akan membebaskan kamu daripada beban kamu. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang yang berdosa. Sungguh benar pernyataan ini dan harus diterima dan dipercayai dengan sepenuhnya. Yesus berkata, damai sejahteraku tinggalkan bagimu, damai sejahteraku ku berikan kepadamu, dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Semoga kesejahteraan Tuhan sentiasa menyertai kami. Bersertai dengan anda. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Teks khotbah kita pada hari ini diambil dari Efesus bab 3 ayat 1 hingga ke 13. Dan tema khotbah kita pada hari ini ialah keselamatan kita adalah karya Allah. Kita serahkan kepada Pastor Kev. Shalom saudara dan saudari yang saya kasihi dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Seperti mana pemimpin kebaktian katakan, tema khotbah kita pada hari ini iaitu keselamatan kita adalah karya Allah. Dan diambil dari Efesus bab yang ketiga, ayat yang pertama hingga ayat yang ke-13. Bagi sesiapa yang belum membuka Alkitab, jadi inilah teks perkongsian firman Tuhan pada hari ini diambil dari Efesus bab yang ketiga, ayat 1 hingga ayat yang ke-13. Nah, jadi sebelum kita membacakan ayat firman Tuhan ini, jadi saya ada pertanyaan untuk kita ataupun teka-teki bagi kita, ya, iaitu pada hari ini, iaitu teka-teki saya berbunyi demikian ataupun saya ingin kamu saling menyoal di antara satu dengan yang lain, baik ibu ataupun bapa ataupun bersama dengan anak. Kamu saling bertanya, apakah khotbah pada minggu lepas ataupun apakah tajuk khotbah pada minggu lepas ataupun apakah isi-isi firman Tuhan pada minggu lepas. Sila bertanya, ambil masa 1 minit ataupun setengah minit begitu, kamu saling bertanya di antara satu dengan lain. Saya akan bagi masalah. Okey? Sila kongsikan apakah tema pada minggu lepas. Okey, kita akan mula dalam masa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, habis masa untuk berkongsi. Jadi saya percaya kamu semua sudah mengikuti khotbah daripada minggu-minggu yang lepas. Jadi daripada surat Efesus. Jadi pada minggu lepas, khususnya
Pastor Dorothy menyampaikan khotbah yang bertajuk Dalam Yesus Kita Bersaudara. Nah, khotbah yang disampaikan oleh Pastor Dorothy pada minggu lepas, saya tertarik dengan penyataan yang dia berikan ataupun galian daripada firman Tuhan yang dia kongsikan kepada kita semua, iaitu berkaitan dengan kita, iaitu sebagai anak-anak Tuhan, kita telah bersatu, iaitu kesatuan kita dalam tubuh Kristus. Nah, kita bersatu dalam tubuh Kristus. Jadi, siapapun kita, dari manapun kita, bangsa apapun kita, asal kita sudah percaya kepada Kristus, kita telah dipersatukan sebagai tubuh Kristus. Jadi, pertanyaan bagi kita, nah, mengapa kita dapat bersatu pada hari ini? Hal ini kerana karya Allah ataupun karya daripada Allah, itu perbuatan kasih yang telah dilakukan Allah melalui anaknya, siapa? Yesus Kristus di atas kayu salib. Jadi tercurahnya darah Kristus bagi kita, bagi semua orang yang berdosa. Jadi kita dapat bersatu dengan Allah. Jadi pada hari ini, iaitu saya ingin menyambung khotbah daripada minggu lepas dengan membawakan tema keselamatan kita adalah karya Allah. Mari kita membacanya firman Tuhan ini bersama-sama dari ayat yang pertama hingga ayat yang ke-13. Itulah sebabnya aku, Paulus, dipenjarakan kerana Kristus Yesus untuk kepentingan kamu, orang bukan Yahudi. Tentu kamu sudah mendengar berita bahawa Allah kerana rahmat-Nya telah memberi aku tugas ini untuk kepentingan kamu. Allah menyatakan rancangan-Nya yang dirahsiakan dan memberitahukannya kepadaku. Hal itu sudah aku tulis dengan singkat. Jika kamu membacanya, kamu akan memahami pengertianku tentang rahsia Kristus. Pada masa yang lampau, manusia tidak diberitahukan rahsia itu, tetapi sekarang Roh Allah telah menyatakannya kepada para rasul dan nabi yang mengabdikan diri kepada Allah. Inilah rahsia itu. Melalui berita baik itu, orang bukan Yahudi turut menerima berkat Allah bersama-sama orang Yahudi. Orang bukan Yahudi menjadi anggota daripada tubuh yang sama dan menerima apa yang dijanjikan oleh Allah melalui Kristus Yesus. Ayat yang ke-7, Allah merahmati aku dan melalui kuasa-Nya dan berkat-Nya dalam diriku, aku ditugaskan untuk mengisytiharkan berita baik itu. Akulah yang paling hina antara umat Allah. Namun Allah mengurniai aku tugas istimewa untuk mengisytiharkan berita baik kepada orang bukan Yahudi. Berita baik itu tentang berkat-berkat yang tidak terhingga daripada Kristus. Aku juga harus menjadikan semua orang tahu bagaimana Allah melaksanakan rancangan-Nya yang dirahsiakan itu. Allah, pencipta semesta alam ini, merahsiakan rancangan-Nya sejak dahulu, supaya sekarang melalui jemaah, semua orang yang memerintah dan yang berkuasa di angkasa dapat mengetahui pelbagai ragam kebijaksanaan Allah. Melalui Kristus Yesus Tuhan kita, Allah melakukan hal itu seperti yang dirancangnya sejak permulaan. Karena kita percaya kepada Kristus dan hidup bersatu dengan Dia, kita berani datang ke hadirat Allah dengan penuh keyakinan. Oleh itu, janganlah tawar hati oleh sebab aku mengalami penderitaan kerana kamu. Semuanya untuk kebaikan kamu. Jadi, itulah pembacaan teks firman Tuhan kita pada hari ini. Nah, seperti mana kita tahu, melalui kematian dan kebangkitan Yesus, manusia yang terpisah dari Allah, iaitu kita pada waktu dulu sebelum mengenal Allah. Namun sekarang kita sudah mengenal Allah, kita didamaikan kembali dengan Dia, iaitu melalui Kristus. Jadi tanpa pengorbanan Yesus Kristus di atas kayu salib, tanpa kita mempercayainya, tanpa kita menerimanya sebagai juru selamat secara pribadi kita, kita tidak mungkin, saudara-saudari, dapat menerima anugerah pengampunan,
perdamaian yang telah Allah tawarkan ini. Jadi hanya mempercayai Yesus kita dapat berdamai dengan Allah dan kita dapat bebas dari hukuman dosa. Oleh itu, seperti mana firman Tuhan katakan itu, Allah menghendaki kita supaya kita menaruh segala pengharapan kita hanya kepadanya saja. Walaupun pada saat ini kita berada dalam pergumulan ataupun kesusahan, ataupun seperti mana yang Rasul Paulus alami suatu ketika dahulu, itu penderitaan. Jadi khotbah pada kali ini kita akan melihat dari segi tindakan Allah yang berdaulat, yang berkuasa itu menjamin keselamatan orang-orang yang berdosa. Dan saudara-saudari, Allah lah sumber pemberi kepada keselamatan itu. Jadi di sini saya sudah katakan tadi, Allah lah pemberi keselamatan itu. Jadi apakah dasar keselamatan kita? Apakah yang patut menjadi pegangan bagi kita hidup di dunia ini? Itu pastilah bukan miring. Pastilah bukan sembah kepada pokok-pokok, gunung-gunung. Pastilah bukan kita sembah kepada alam untuk menentukan dasar keselamatan kita. Pastilah kita bukan sembah kepada binatang dan sebagainya, roh-roh yang dunia ini, saudara dan saudari. Tetapi yang menjadi dasar bagi keselamatan kita, itu Allah lah sumber keselamatan kita. Jadi di sini dalam firman Tuhan Efesus bab yang ketiga ayat 1 hingga ayat yang ke-13 ini, di sini Rasul Paulus dia menjelaskan itu bahawa Yesus telah menebus orang-orang yang percaya dari hukuman dosa yang menimpa dan menyelamatkan kita. Itu kita boleh lihat itu daripada teks firman Tuhan sebelum ini dari Efesus bab yang pertama ayat yang ke-7. Jadi mari kita lihat poin pertama khotbah pada hari ini, yaitu keselamatan itu dialami. Itu bukan keselamatan itu bukan hanya cerita, bukan hanya kita mengikut orang saja. Orang kata itu, kita kata ini, orang kata itu, kita pun kata itu, orang alami itu pun kita alami itu. Bukan sedemikian, tetapi keselamatan itu kita alami secara pribadi karena kita menerima Yesus secara pribadi. Ayat yang pertama hingga ayat yang kedua. Mari kita lihat ayat firman Tuhan ini. Jadi seperti mana kita tahu kisah para rasul bab yang ke-9, itu tentang siapa? Itu pastilah tentang Saulus, yang namanya dulu yang namanya Paulus yang kita kenali dalam surah Efesus ini. Saulus dulu dia seorang yang menganiayai pengikut Kristus, pengikut Yesus, saudara-saudari. Namun suatu kali di dalam perjalanannya, yaitu Tuhan telah menampakkan diri kepada Paulus. Jadi oleh kerana Tuhan telah menampakkan diri kepada Paulus, akhirnya pertemuan ini menjadi suatu yang indah dan Paulus dia tidak meneruskan lagi perbuatannya untuk menganiayai pengikut Kristus lagi. Dalam arti kata lain, dia bertaubat setelah mengalami perjumpaan dengan Tuhan secara pribadi. Langsung dia beriman kepada Tuhan. Dan sekaligus kita dapat membaca banyak surat-surat yang ditulis oleh Rasul Paulus. Dia menjadi alat bagi Tuhan untuk memberitakan namanya, mengabarkan berita baik kepada bangsa-bangsa lain. Seperti mana firman Tuhan katakan, baik kepada orang Yahudi maupun bukan orang Yahudi. Jadi di kemudian hari, oleh kerana Rasul Paulus dia berjuang untuk memberitakan berita baik ini, namun ada cabaran di dalam kehidupannya, dalam dia mengkabarkan berita baik, dalam dia menjadi alat bagi Tuhan. Dia menderita oleh kerana nama Kristus. Jadi keselamatan yang Paulus terima ini, saudara-saudari, yaitu betul-betul daripada Allah, dan betul-betul juga Paulus hidupi, yaitu panggilannya
di dalam kehidupannya sebagai alat bagi Tuhan. Itu kita boleh dapat tahu bahawa Paulus dia setia kepada Kristus sampai akhir hidup dia. Jadi pengalaman hidup Rasul Paulus ini, saudara-saudari, di ayat yang pertama, walaupun dia mengalami kesusahan, dia dimasukkan ke dalam penjara kerana memberitakan Injil tentang Kristus ataupun mempertahankan imannya, keyakinannya kepada Kristus, tetap tidak berubah ataupun tetap percaya bahawa Allah lah yang dapat mengawal, Allah lah yang dapat mengendalikan segala sesuatu keadaan yang mana manusia tidak mampu kawali, iaitu penderitaan, saudara-saudari. Jadi mengapa Paulus boleh mempunyai hidup ataupun mempunyai ciri hidup yang sedemikian, yang begitu yakin akan keselamatannya, bahawa di dalam tangan Tuhanlah dia selamat, itu kerana inilah perjumpaan secara pribadi. Dia mengalami Kristus di dalam kehidupannya. Dia tidak mundur, saudara-saudari, walaupun banyak cabaran yang dia hadapi. Dia dipenjara di Roma, dia dibuat begini begitu. Jadi kenapa? Karena dia sudah mengalami pembaharuan dari segi kerohaniannya. Jadi ia telah mengalami kasih karunia Allah, seperti mana saya katakan tadi, mengalami pembaharuan rohani. Jadi oleh kerana keselamatan itu dialami oleh Rasul Paulus, dia tidak menyimpan berita baik, berita keselamatan itu untuk dirinya sendiri. Dia mengkabarkannya kepada orang-orang lain. Jadi bagaimana ia menyerahkan segala hidupnya, saudara-saudari. Bahkan ia mempunyai tugas yang khusus daripada Tuhan untuk memberitakan Injil Kristus kepada orang lain yang belum percaya kepada Tuhan ataupun kepada bangsa yang lain. Nah, jadi pada hari ini, apakah kita masih ragu-ragu akan keselamatan kita yang telah kita terima ini, ataupun yang telah kita akui di hadapan Tuhan bahawa kita percaya kepada Tuhan Yesus dan menerimanya secara pribadi ke dalam hidup kita dan menjadi juru selamat kita? Apakah kita masih ragu-ragu akan keselamatan kita? Apakah nanti bila saya mati, saya masuk surga ataupun tidak? Apakah Tuhan mengukurkan kebaikan saya? Kalau saya berbuat jahat di dunia ini, apakah saya dapat masuk ke surga? Jadi, apakah kita masih ragu-ragu akan keselamatan kita, saudara-saudari? Nah, kita hendaklah seperti Rasul Paulus, saudara-saudari, keluar pergi memberitakan Injil, iaitu keselamatan yang kita sudah terima ini, yang kita sudah alami ini, kebaikan Tuhan, anugerah Tuhan. Pergilah kita keluar untuk memberitakan Injil. Nah, mungkin pada masa sekarang ini kita tidak boleh keluar untuk pergi memberitakan Injil. Nah, marilah kita mengkabarkan baik itu kepada keluarga kita sendiri yang belum mengenal ataupun belum menerima Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat secara pribadi. Marilah kita kabarkan kepada mereka supaya jiwa kita menerima keselamatan dan orang sekeliling kita juga menerima keselamatan yang dijanjikan oleh Allah. Jadi hari ini kita tidak dapat pergi memberitakan Injil juga, kita boleh menggunakan pelbagai media massa, telefon, WhatsApp dan sebagainya, media sosial untuk kita memberitakan Injil, berkongsi firman Tuhan, saudara-saudari. Inilah seperti mana Rasul Paulus katakan, tugas khusus kita di dunia ini. Bukan saja kita mengalami keselamatan itu, tapi kita mengongsikan keselamatan itu. Bagaimana? Yaitu mengongsikan Yesus kepada orang di sekitar kita. Membawa mereka datang kepada Tuhan. Nah, yang kedua, keselamatan datangnya daripada Allah. Nah, berdasarkan ayat yang ketiga hingga ayat yang keempat ini, jadi Allah telah mengungkapkan rahsianya kepada Rasul Paulus, yaitu rancangan penyelamatannya melalui Yesus Kristus kepada bukan sesetengah bangsa, tetapi kepada semua bangsa, yaitu wahyu Allah
itu dinyatakan kepada Rasul Paulus, itu mengapa? Agar disampaikan kepada kita. Nah, mengapa Rasul Paulus menyampaikannya kepada kita ataupun mengkabarkan kepada kita? Itu supaya kita mengenal rahasia Kristus yang begitu besar, mulia bagi kita, karena Dia telah mempersatukan kita untuk berbaik semula dengan Allah, agar kita tidak menjadi musuh bagi Allah. Nah, bagaimana kita ingin tahu tentang rahasia Kristus ini, saudara-saudari? Nah, seperti mana nasihat daripada firman Tuhan dari ayat 3b hingga ayat yang keempat, itu saya membacakannya untuk kita, ataupun kita membacanya bersama-sama, 3b hingga ayat yang keempat. Hal itu sudah aku tulis dengan singkat. Jika kamu membacanya, kamu akan memahami pengertianku tentang rahasia Kristus. Mari kita ulang lagi. Hal itu sudah aku tulis dengan singkat. Jika kamu membacanya, kamu akan memahami pengertianku tentang rahasia Kristus. Jadi firman Tuhan itu, saudara-saudari, perlu kita baca. Karena tanpa kita baca, tanpa kita merenungkannya, kita sukar untuk mengalami kasih Allah yang berterusan di dalam kehidupan kita. Kita tidak dapat menjalinkan hubungan dengan Tuhan. Saudara-saudari, bila kita tidak membaca, bila kita tidak merenungkan firman Tuhan, bahkan kita tidak tahu juga apakah inti pati isi Alkitab, isi firman Tuhan. Jadi kita hidup sebagai anak-anak Tuhan, perlu firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Nah, kita juga bersyukur dengan adanya Roh Kudus di dalam setiap pribadi kita. Nah, seringkali kita mendengar Roh Kudus, Roh Kudus, Roh Kudus. Jadi Roh Kudus itu bukan berada di Wisma Sanyan. Roh Kudus itu bukan berada di Everwin. Roh Kudus itu bukan berada di mana-mana, saudara-saudari. Tetapi Roh Kudus itu berada di dalam setiap diri kita. Jadi, apakah fungsi Roh Kudus yang ada dalam diri kita ini, saudara-saudari? Yaitu agar meneguhkan berita keselamatan yang disampaikan oleh para nabi dan rasul dari sejak dahulu. Yaitu merekalah penyampai firman Tuhan bagi kita. Yaitu kini Roh Kudus ada dalam diri kita, kita dapat dipimpin dari hari ke hari sehingga kita dicerahkan untuk mengenal kebenaran itu. Jadi setiap orang yang percaya kepada dalam nama Tuhan Yesus, orang itu diselamatkan menjadi ahli waris dalam kerajaan Allah. Nah, ingatkah kita firman Tuhan di dalam Yohanes bab yang ketiga ayat yang ke-16, itu berkata tentang janji Allah kepada kita, itu Allah sangat mengasihi orang di dunia ini sehingga Dia memberikan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada anak itu tidak binasa, tetapi boleh hidup sejati dan kekal. Jadi saudara-saudari, peganglah janji ini, Yohanes 3 ayat 16 ini, saudara-saudari. Jadi kita memperoleh keselamatan atas kasih karunia Allah, bukan karena perbuatan kita. Nah, baik itu orang Yahudi, bukan Yahudi, kita semua turut mengambil bahagian ini, saudara-saudari, menerima berkat daripada Allah melalui Yesus Kristus. Nah, di sini kita dapat tahu bahawa alangkah itu bijaksananya Allah kita. Nah, dari sejak semula Allah menjadikan segala sesuatu baik. Rancangannya itu tidak dapat kita selami. Dia jauh lebih bijaksana daripada penguasa dunia ini ataupun manusia di dunia ini. Allah jauh lebih bijaksana, saudara-saudari. Marilah kita kagum akan keagungan Allah kita. Nah, yang ketiga, ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-13. Jaminan keselamatan itu karya Allah melalui Yesus Kristus. Mari kita baca ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-13 bersama-sama. Karena kita percaya kepada Kristus dan hidup bersatu dengan Dia, kita berani datang ke hadirat Allah dengan penuh keyakinan.
Oleh itu janganlah tawar hati, oleh sebab aku mengalami penderitaan kerana kamu, semuanya untuk kebaikan kamu. Saudara-saudari, jaminan keselamatan itu sudah diberikan Yesus Kristus supaya kita datang menghampiri Allah yang hidup. Ayat yang ke-12a. Jadi di sini apakah kepentingannya? Itu pentingnya kita bersatu dengan Kristus agar kita mempunyai hubungan yang erat, hubungan yang baik bersama dengan Tuhan senantiasa. Jadi jangan biarkan iman kita diombang-ambingkan ataupun iman kita digoyahkan oleh keadaan ataupun persekitaran yang sering mengganggu kita, saudara-saudari. Jadi binalah iman kita di dalam Yesus Kristus agar ianya tetap penuh atau kukuh. Ayat yang ke-12b. Jadi bagaimana? Itu seperti mana saya katakan tadi, itu percaya kepada Tuhan Yesus senantiasa, bersandar kepadanya, baca firman Tuhan dan berdoa selalu. Nah, jadi jaminan keselamatan yang datang daripada Allah Bapa akan membuat kita berdiri teguh di dunia ini yang penuh dengan kesesakan dan godaan seperti mana ayat yang ke-13 katakan. Jadi di sini kita dapat lihat, dapat bukti bahawa betul, iaitu seperti mana Rasul Paulus sekalipun dia menghadapi ujian iman yang berat di dalam kehidupannya, dia tetap mengikuti Yesus, dia tetap memberitakan Injil tentang keselamatan yang datang daripada Tuhan. Nah, apabila kita melihat di perjanjian lama, iaitu Nabi Yeremia, dia juga dipakai Allah untuk memperingatkan bangsa Yehuda atas ketidaksetiaan dan keberdosaan mereka. Itu apa yang mereka lakukan? Penyembahan bahala. Dan jadi menyebabkan mereka dihukum dengan berbagai ganjaran seperti kekeringan, kelaparan dan serangan bangsa asing ke negeri mereka. Jadi di sini Allah memakai Yeremia itu untuk bernabuat bahawa hukuman Tuhan akan menimpa mereka kalau mereka tidak bertobat. Jadi ini terbukti benar ketika Allah memakai tentera Babel sebagai alatnya untuk menghukum kerajaan Yehuda. Ini kita boleh rujuk dalam Yeremia bab yang ke-25 ayat yang ke-9 dan Yeremia bab yang ke-52 ayat yang ke-1 hingga ayat yang ke-30. Jadi di sini Tuhan menunjukkan dirinya di dalam pribadi dan karya Yesus Kristus. Ia menyelamatkan kita, saudara-saudari, dari hukuman pemati ataupun hukuman ataupun pemati, supaya kita turut mengambil bahagian di dalam kerajaan anaknya, iaitu kerajaan syurga, iaitu agar kita mempunyai hidup yang kekal bersatu dengan Tuhan, memperoleh penghidup ti meruan berlama-lamanya. Maka daripada itu, saudara-saudari, iaitu kekuatan Allah hendaklah kita dapat diandalkan di dalam kehidupan kita. Nah, sebagaimana ia memperkenalkan dirinya di dalam Yesus Kristus, ya, keyakinan ini sekaligus dapat menjadi penghiburan besar di dalam kehidupan kita, agar kita tetap bergantung kepada Allah. Saudara-saudari, mari kita lihat Yeremia bab yang pertama hingga Yeremia bab yang pertama ayat yang ke-5 berkata, sebelum aku membentuk engkau dalam rahim ibumu dan sebelum engkau dilahirkan, aku sudah memilih dan melantik engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Kita umat pilihan Allah, saudara-saudari. Kita dipakai oleh Tuhan untuk mengerjakan tugasnya di muka bumi ini. Jadi Allah yang kita kenal melalui Yesus Kristus juga dapat kita percayai, yang berdaulat walaupun di dunia ini terdapat banyak pengajaran yang membingungkan ataupun situasi yang membingungkan kita,
pada hari ini, tetapi Allah tetap menyatakan dirinya yang maha kuasa, maha unggul, yang tidak tertandingi, saudara-saudari, oleh apapun. Dialah satu-satunya kebenaran, keselamatan. Marilah kita mengisytiharkan berita keselamatan itu. Nah, ia juga menghendaki kita supaya kita tidak takut menghadapi segala tentangan di dunia ini, karena Dia berkuasa untuk menolong dan memberikan kita jalan keluar bagi kita di dalam Kristus. Nah, marilah kita hidup bersatu dengan Kristus. Jadi saya ingin membacakan untuk kita Roma bab yang ke-8 ayat yang ke-38 hingga ayat yang ke-39. Roma bab yang ke-8 ayat yang ke-38 hingga ayat yang ke-39. Sebab aku yakin bahawa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Dengan ini saya serahkan kepada pemimpin kebaktian. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita berdoa dalam doa iman rasuli untuk meneguhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Mari kita menyanyikan lagu Aku Berserah sebagai respon kesyukuran kita kepada Tuhan. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita naikkan pujian dosologi.
sekarang adalah jemputan untuk perjamuan kudus. Sila siapkan diri kita di hadirat Tuhan. Mari kita bersama-sama berdiri. Sekiranya kamu benar-benar mengisau dan bertaubat, ingin berdamai dengan orang, berhasrat berubah menjadi baru, mematuhi hukum Tuhan dan mentaati firman Tuhan, maka datanglah ke hadapan dengan iman untuk menerima perjamuan kudus supaya kamu beroleh penghiburannya. Terlebih dahulu bersujud, berdiri dengan rendah hati dan mengakui dosa di hadapan Tuhan yang Maha Kuasa. Kamu haruslah bersandar kepada Tuhan. Kami bersandar kepada Tuhan. Kamu harus bersyukur kepada Tuhan. Kami bersyukur kepada Tuhan. Memang sepatutnya kami mengucapkan syukur kepada Tuhan yang Maha Suci, Maha Kuasa dan kekal abadi. Oleh itu, kami dan malaikat serta ketua malaikat mahupun jemaah-jemaah yang di surga bersama-sama memuji nama Allah yang Maha Mulia. Kami sentiasa memuji Tuhan dan mengatakan, Suci, suci, sucilah Tuhan, Allah Khalik langit dan bumi. Keagungan dan kemuliaan Allah memenuhi langit dan bumi. Kemuliaan bagi Tuhan yang Maha Kudus. Amin. Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa syurgawi kami, Tuhan mengasihi kami sehingga mengirimkan anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk disalibkan demi menebus dosa kami dan menyelamatkan kami. Tuhan Yesus Kristus mengorbankan dirinya di atas kayu salib sebagai korban penebusan yang sempurna. Dia telah mengadakan perjamuan kudus supaya kami sentiasa mengingati kematiannya dan pengorbanannya. Dalam buku Injil, dia memesan kami supaya selalu mengadakan perjamuan kudus sehinggalah kedatangannya pada kali kedua. Pada malam ketika Tuhan Yesus dikhianati, dia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah dan membahagikan roti itu kepada pengikut-pengikutnya sambil berkata, ambillah dan makanlah, inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Begitu juga setelah habis makan, dia mengambil cawan itu lalu mengucap syukur kepada Allah dan memberikannya kepada pengikut-pengikutnya sambil berkata, kamu semua haruslah minum. Cawan ini perjanjian Allah yang baru, yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Amin. Sekarang dengan rendah hati bersujud dan memohon kepada Bapa yang Maha Pengasih agar kabulkan doa kami. Berkatilah kami supaya kami dapat menuruti perintah anak Tuhan, yaitu penyelamat kami, Yesus Kristus, mengingati kematian dan pengorbanannya. Tuhan yang Maha Penyayang, kami tidak berani mendampingi meja kudus Tuhan dengan kebenaran kami sendiri, tetapi hanya dengan anugerah Tuhan. Bahkan kami tidak layak pun untuk memungut cebisan-cebisan perjamuan kudus ini.
Hanya Tuhan yang kekal abadi mengasihi kami. Kami berdoa agar Tuhan memberkati kami supaya kami dilayakkan untuk menerima tubuh dan darah anak Tuhan Yesus Kristus yang Maha Kudus, supaya kami memperoleh hidup dan manfaat. Kami ditebus dan dikuduskan dengan darah Yesus yang suci. Dengan itu, kami dapat sentiasa tinggal di dalam Kristus dan Kristus juga tinggal di dalam kami. Amin. Segala yang dijemput mengetahui jamuan kudus adalah bahagia. Kami perlu sentiasa bersuka cita, serah segala kemuliaan kepada Tuhan. Ambillah dan makanlah, ini tubuh Yesus yang diberikan untuk kamu. Inilah darah Yesus yang dicurahkan untuk banyak orang, darah yang mengesahkan perjanjian Allah yang baru. Doa pemberian persembahan. Tuhan Bapa, Allah yang berkekalan, Anda telah memberkati dan menerima kami, menjadikan kami anggota badan yang aktif dalam juru selamat Yesus Kristus, dalam tubuh dan darah yang suci, menggunakan Roh Kudus menjaga kami. Sekarang, minta Anda menjemput kami berjalan dalam perjalanan yang aman. Berikanlah tenaga dan keyakinan serta sepenuh hati dalam melayani dan menyembah Anda. Segala ini berkandung kepada Tuhan Yesus kita. Amin. Kemuliaan bagi Tuhan. Termulialah Allah di langit yang tertinggi. Kesejahteraan di atas bumi dikembalikan kepada umat yang diperkenankan oleh Tuhan. Kami memuji, menyembah dan memuliakan Tuhan. Bersyukurlah kepada Tuhan kerana kemuliaan-Nya. Bapa Syurgawi, Allah Bapa yang Maha Kuasa dan Kudus, Anak Tunggal Allah, Tuhan Yesus Kristus, Raja segala Raja, Anak Domba, Anak Allah Bapa yang Kudus, Tuhan yang menebus dosa manusia. Kasihanilah kami. Kerana hanya Yesus Kristuslah satu-satunya yang kudus. Hanya Yesus Kristuslah satu-satunya Tuhan. Hanya Yesus Kristus dan Roh Kudus dalam kemuliaan Allah Bapa ditinggikan bersama-sama. Amin. Doa berkat. Semoga kesejahteraan daripada Allah yang tidak mungkin difahami oleh manusia akan menjaga hati fikiran kamu. Percayalah dan yakinlah kepada Tuhan Allah dan Anak Allah, Tuhan Yesus Kristus selama-lamanya. Semoga Tuhan Allah, Anak Tuhan dan Roh Kudus selalu mengetahui kamu semua. Amin. Jemaat Tuhan, silakan duduk semua. Mari kita masuk ke dalam saat teduh, bersalaman dan sejahtera bersurai. Tuhan memberkati kita semua.